Yo, what is up, bros? Welcome back to my channel. Ngasih video sih di gameplay video, right? Hai di kena ngasih video sih di topik sih kena mobile jenis sih bentau tu. Enhau yang pungan ni detok sih ngarani bado. Tahu bentau kerba su, bentau kerba su sanabia bagi method sih ko. Aiyi opinion hai tarai gi sungkai tarai. Aiyi ne sungkan jawab ya doman bay tarai. Adu gi malam dah hai gitu jawab ni. Aiyi ne noi de kana gani khali mobile jenis playing de kana gani khali. Adu ya bishaya ya adu bishaya ko. Adu ya ni di thazai ya adu. Subscribe to video itu ada subscribe tu kimi ramo video sih nuhai tadi like nampir ramo tu ka video sih ngangai di share tu hai dalam tu ngasih video jadi kerana kana gini kalau itu kana gini kalau itu kana bersuai kali bersuai aduh share tu topi ramo video share tu topi ramo okay thank you lagi sosial saya follow tu kimi ramo link in the description Facebook Instagram okay see hi Rosie so mata mangan tu video let's move on to the video bros. Si yang aku kau, kenapa je? Kau ini mobile jin thakat tu ni, mobile jin thakat tu je. Kau kau, mobile jin, aha, mana thakat tu je kau? Main thakat tu ni, thakat lagi ni. Tama mugi, kenapa gigi mobile jin dah mugi biar tahu ni habis notification lagi dana. Semain tu si dia itu. Dia pelajar siapa ni? Kau top priority mungkin tu sensor or user data privacy. Si Thailand dana siapa? Biar tahu kau pergi. Orang canggih muka. Game sang berdi ari, bahu cepat pun ani bukit memang dah. Pun ni bukan memang dari sengaja ni. Aduh, di kanga mana? Kena tahu dulu. Siapa? Makon di leda kita. Makon kita tunggu di tangge. Aduh, si bukan sengaja ni. Mungkin pun masih sama lagi. Aduh, om kerja kerja apa? Yang apa? Om kerja kerja yang jauh mungkin. YouTube kerja yang apa? Aduh, mau balik jangan om muncang je apa? Om muncang kan sih dah tu. Saya gig notification dah. Biar tahu ni habis notification. Om lagi ni. Lagi juga sih. Si lagi apa? Privacy here blah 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 59 yep kan lah tera si yang lah ya pak biar tahu ni kau kan second Jun hai July lor ke July second July pe kan tahu ni hai lah kau itu kan sangat ni aduh kamera aku ini aina si metat si yang di live metat ni aku kanu aku ini kanu ama VPN yep amalai ni aku VPN yep si kanu atai yep kanu VPN yep harga ya dah siapa amalai ni aku aduh VPN jadi si UFO VPN aina amalai ni basic aina si download tu keluar aduh ka Dalam tu kelaga si VPN seasonal itu na, tu ka kena je. Lambat je something book dia yang sampai amni free am lain ni aku, tu VIP juga lain aku, tu kan aku di, yang kita ni je Singapura je ni wajam tu lain ni, Singapura tu sampai jauh aku, Singapura tu sampai ni na, VPN je Singapura lain tu ni, Singapura sampai ni aku, connected Thai ni, biasa tu VPN Thai je, macam tu, VPN ni na ada macam tu, asyik VPN je Thai kan je tu, connected orang kan dah, mobile jenis sampai jauh aku, sampai itu na. Jangan kau ni ngah saya gi ban tau ni hai bagi notification tu tolong ibu ko. Anu try tu biu ying biu ko. Tu tolong dia nasi si tolong dia ibu ko. Saya gi ban tau ni pun ni si si priority kita tu. Tu tolong dia dina. Tolong dia bahasa buk tolong dia bersih. Ngang tu ying ya bini. Ini hancur hancur try tau ni. Tu tolong dia. Kau ini sih nama. Ayah ini hai ni je kenal ni ibu ko. Kerana je, tangkai problem tangkai mesti sop tu WhatsApp mana dia bersih je. Hai di, masa lagi notification tu lag terjadi, biar tahu rayna kelir ba. Ado, singa, kau kiri VPN je, nanti VPN sih tu kau jenis charger tu jenis tu kau ni, nanti ni awak charger tu lo jenis tu kau ni ba. Ado tu, semai na sana bersih, ya tu dia mal ya tu kang dia, ya agak dia ampar ya tu, ya terus, kang meter tu pun teaser ke, tu kau aji YouTube video, aji YouTube channel sih tak kacau ke. Okay, video sih yang detail ni ngasih je. So video sih saya lusin jaga kot. Thank you for watching, bros. Bros. Ini mobile jin. Biar tahun ni ada lagi sih loh. Tadi ya ada yang wangang mengam dia. Okay, so thank you for watching, bros. Share tu topi ramu bro. Subscribe tu kimi ramu. Subscribe tu video kita di kanan. Bros, apa dia? Ikan video nama ni ko. Ada na game sana lagi. Kaya kaya. Subscribe tu kimi ramu. Like tu kimi ramu. Video sih ngaitari. Share tu topi ramu. Peace out, bros. Biar tahun double like ramu.